okey anak-anak. Macam mana kita nak melukis bunga. Dan kita boleh spray. Kita lukis daun. Okey, kita lukis pasir. Kita letakkan kain. Di sini tak susah nak cadang. So saya cadang siapa yang dah email boleh boleh minum dulu. Lagi tak siap, saya minum. Yang minuman dia keluar. Siapa yang boleh. Dan minuman disediakan hanya pukul 4:30 je. Kalau tak datang pukul 4:30, luar ni tak ada kuasa. Kreatifnya ha. Jadi daun gelap. Saya bersaksian dan positif nak pergi minum. Okey. Saya tengok dulu minum apa nanti. Saya tak siap. Okey. Untuk budak tadi kamu boleh tak? Bunga ya tu. Betul-betul bunga. Ini. Ini daun. Daun anak-anak tapi kalau ada stylist sudah sikit kita boleh freehand daun tukar warna dapat macam ni kan, alamak. Oh, pintu 700 kan. Besar lah kan, ada nak apa ni kan. Stylus. Kalau beli kan, sekolah kan je. Inform besar sikit lah. Kita ambil apa tu kan, PowerPoint letak kat dalam. Dah ada satu, tapi bukan.